Nampak? Oh. Ada timbang berat badan tu? Ada tak nak makan, tak nak makan. Ya. Sekarang sampai duduk tak ada stok pula. So masalah punca, masalah penyakit tu macam mana? Ada perkembangan ke? Batu ada kurang sikit lah sakit dia. Ada kurang sikit ke? Batu pun ada kurang sikit. Batu ada kurang sikit? Ada kurang sikit. Sakit apa tu? Lupa. Batuk darah. Untuk darah. So okey dah lah. Okey sikit lah. Nak kata okey terus tak ada nak tambah Dah sikit kurang lah. sikit lah. Setakat campur hari ni berapa hari dah buat rawatan? 7 hari. Ya. Seminggu lah ya. Apa ni? Boleh bagi nama? Kamari. Umur? Aku nampak macam ceria balik. So jadi masanya berapa yang masuk hari ni? 7 hari. 7 hari. Ada perubahan lah. Ada tak sakit. Jadi sekarang nak apa ni? Nak mengesuna lah. Untuk mengobati ni untuk nambah yang tu. Ya. So tak ada apa kesan sampingan kata ada buat rawatan ni ada? Ada rasa macam mana? Ha? Ada kesan sampingan tak buat ni? Tak ada rasa balik penat letih ke tak ada? Rasa sihat lagi ke? Lemah sikit lah. So tak apalah, terus sekali lagi lah rawatan ni. Ya. Terima kasih.